Hai, assalamualaikum. Hari ini kita nak review Unimum Forte. Okay. Pump ni sangat simple. Dia electric breast pump. Dia memang design untuk single ataupun double pump. Kalau single, masukkan satu tube dekat sini. Kalau double, boleh masukkan tube yang lagi satu dekat sini. Ni button on off. Yang ni untuk laraskan suction dia. Okay. Button, bila button tu dah on, dia dah start suction dia. Okay, so kita akan test dengan meter. Okay, kita tengok sini. Ini light suction je. Boleh digunakan sebagai stimulation phase. Bila susu dah mula keluar dan nak suction yang lebih kuat, boleh laraskan dekat sini. Ikut kesesuaiannya. Okay, kita pergi maksimum. Kita boleh tengok suction dia melebihi 200 lebih. Tapi kalau untuk penggunaan biasa, dalam 200 hingga 250 dah sufficient. Parts dia pun tak banyak, simple je. Ada tube yang ini, boleh buka dan tukar. Kita boleh buat manual pump. Manual pump Unimum Mezzo. Handle dan juga peralatan untuk buat manual ni dijual berasingan. Okay, dah boleh jadi manual. Yang bagus tentang breast pump Unimum ni, sama ada Unimum Mezzo manual ataupun Unimum Forte ni, walaupun dia tak ada two phase, tapi dia cepat trigger letdown. Lagi satu, motor dia sangat senyap. Hampir tak ada bunyi. Kita tengok dekat sini . Kalau ibu dapat dengar, memang hampir tak ada bunyi. Vibration pun tak ada. Okay, so kita akan test pakai botol Mimi Jumi sebagai contoh. Okay. Kita boleh tengok sedutan dia. Sedutan dia lembut tapi susu cepat keluar. Okay. Untuk mencuba sendiri pump Unimum Forte Electric Breast Pump ni, boleh datang ke kedai kami di Kelana Jaya, ataupun untuk terus order boleh PM kami di page kami Facebook Pump on the Go. Sekian, terima kasih.